kita tengok ramai pemain-pemain muda yang kita dapat mencungkir bakat ke tengah demi kita memberikan satu pengalaman yang besar untuk mereka menceburi ataupun memberi pengalaman yang sangat sangat di peringkat negeri. So kat sini kita melihat pasukan Pulau Pinang menghantar satu tim yang MSSPP PSHA. So yang akan berlangsung Liga Hoki Remaja pada bulan Julai. Dijangka pada bulan Julai. So persiapan kita telah bermula pada minggu hadapan dari segi pemilihan squad MSSPP PSHA. Dan kita ingin menghura-hurakan kepada peminat ataupun ingin mendatang untuk memilih selection tersebut. Okey, jadi bersama-sama kita juga pada petang ini adalah pemain-pemain dari Provinsi Medan, Indonesia yang turut bersama-sama kita menyaksikan perlawanan akhir dan perlawanan ketiga dan keempat kejohanan hoki 9-11 Piala Esko Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Okey, baik. Kita masih lagi menunggu perlawanan ketiga dan keempat. Alhamdulillah cuaca pada petang ini sungguh baik. Memandangkan beberapa hari di seluruh negara kita mengalami cuaca yang panas, alhamdulillah petang ini cuaca kita begitu baik. Ya, kita mengalu-alukan penonton yang masih lagi yang berada di sekitar Bertam, Stadium Hoki Bertam untuk sama-sama kita menyaksikan perlawanan sulung kejohanan hoki yang julung-julung kali diadakan di negeri Pulau Pinang, kejohanan hoki Piala Esko Kerajaan Esko Sukulia dan Sukan Negeri Pulau Pinang. Okay, so di sini kita melihat cuaca yang begitu baik. Cuaca yang begitu baik. So kita menunggu perlawanan di antara tempat ketiga, di tempat keempat, di antara OFA menentang PDRM Penang. So di sini kita lebih kurang dijangka perlawanan tersebut akan berlangsung kepada lebih kurang pukul 5:30. Lebih kurang pukul 5:30. So apa yang kita boleh lihat di sini, pemain-pemain OFA dan pemain-pemain PDRM Pines telah ready untuk perlawanan 3 dan keempat. Okey, bagi yang berada di sekitar Stadium Hoki Bertam boleh hadir lagi untuk sama-sama memberi sokongan kepada dua pasukan yang akan beraksi di perlawanan ketiga dan keempat di antara pasukan OFA dan juga pasukan PDRM Penang. Kita sekarang akan terus ke gelanggang kerana perlawanan ketiga dan keempat akan bermula bila-bila masa. Bagaimana dengan Izwan Firdaus yang merupakan juga salah seorang daripada OFA? Bagaimana, apa ucapan Izwan Firdaus untuk tim OFA? Okey, so kita tengok OFA. Target untuk perlawanan kali ini kita menentukan agak dapat tempat ketiga. So kat sini perlawanan lebih kurang 10 minit akan bermula. So all the best kepada dua tim, PDRM Penang dan juga OFA. Pasukan OFA Penang terdiri daripada pemain Muhammad Alif Akil, Muhammad Danish Irfan, Azri Zafai Azhar, Muhammad Fahmi Zakaria, Izwan Firdaus Ahmad Tajuddin, Muhammad Azim Fahmi, Muhammad Rizal Naim Hassan, Muhammad Haikal Ashraf, Muhammad Fazli Shah, Muhammad Yusnizal Ibrahim, Cik Abdul Halim, Muhammad Fitri Zailani, Muhammad Syafimi dan jurulatih Izwan Ghazali. Manakala pasukan PDRM terdiri daripada Muhammad Hafiz Hamidi, Muhammad Mohaimin Jamaluddin, Muhammad Yusri Yusuf, Muhammad Solihul Muklis, Muhammad Fakrul Fahimi, Muhammad Faiz Fatullah, Syahrul Hafizi Hassuni, Muhammad Hazim Amin, Muhammad Amirul Maknon, Muhammad Sanusi Mahasan, Muhammad Rizal Abdul Rashid, Muhammad Nazmi Mat Yusuf, Muhammad Nasir Zainal Abidin,
Muhammad Hafiz Muhammad Zabidi dan Maswadi Shaharudin. Julatif Fakhrul Zaman. Baik, kita tumpukan ke gelanggang. Perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat akan berlangsung sebentar lagi di antara pasukan UFA dan juga pasukan PDRM. Pengadil bagi perlawanan akhir iaitu Encik Thailand dan juga Encik Jai Singh. Apa ni? 3, 4, 15, 15 lah. Okey, seterusnya bersama saya untuk perlawanan ketiga dan keempat iaitu Encik Suhaimi daripada Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang. Baik, Encik Suhaimi, bagaimana dengan penglihatan pandangan Encik Suhaimi berkenaan dengan perlawanan pada petang ini? Encik Suhaimi ini lebih mesra dengan panggilan Abang Mi. Abang Mi, macam mana? Okey, kita tengok pada perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat menyaksikan pasukan OFA akan bertemu dengan PDRM di mana kedua-dua pasukan begitu hampa kerana tidak layak ke peringkat final pada petang ni. Tapi apakan daya, penentuan tempat ketiga dan keempat patut dijalankan juga untuk menentukan siapa pemenang pada petang ni. Kita harap satu perlawanan yang amat sengit menyaksikan kedua-dua pelawar pasukan tersebut. Baik, apa prediction Abang Mi untuk perlawanan ketiga keempat? Okey, untuk perlawanan OFA bertemu dengan PDRM, saya menjangka perlawanan akan berkesudahan dengan OFA menang 2-1 mengalahkan PDRM. Penjaring dia siapa? Penjaring. Penjaring dia saya nampak tak lain tak bukan KJRM kita iaitu Izwan Firdaus dengan Cik Abdul Halim bekas Sukma Pulau Pinang. Oh, jadi prediction Abang Mi masih lagi mengharapkan kudrat kuda tua lah kalau kita kuda tua masih mengharapkan kudrat kuda tua untuk memastikan pasukan OFA untuk mendapat tempat yang ketiga. Baik, kita bersama-sama kita juga pada petang ini iaitu pengarah Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang juga masih berada di Stadium Hoki Bertam untuk perlawanan ketiga dan keempat. Ya, kami mengalu-alukan kehadiran pengarah Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang, Cik Heri Chai pada di Stadium Hoki Negeri Pulau Pinang bagi menyaksikan perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat pasukan OFA bertemu dengan PDRM Pulau Pinang. Ini adalah perlawanan penentuan untuk kedudukan ketiga dan keempat. Di pusingan awal, pasukan OFA menang ke atas pasukan PDRM. Dan adakah kemenangan itu kembali diulangi ataupun kemenangan itu akan berpihak kepada pasukan PDRM? Jadi kita nak tanya Abang Miz, adakah kejohanan kali ini akan menjadi kejohanan tahunan ataupun akan dijadikan satu platform untuk pemain-pemain muda selepas ini akan ditukar kategori atau sebagainya? Ya, saya bersetuju dengan kejohanan kita di mana saya harap kejohanan macam ni kita akan jadikan sebagai satu kejohanan duit tahunan untuk kita tengok bakat-bakat baru yang akan melahirkan dan menyumbang demi negeri Pulau Pinang di temasya-temasya besar seperti Sukma dan seterusnya ke peringkat antarabangsa dan kebangsaan. Saya harap kita dapat melahirkan lagi ramai-ramai atlet. Okey, kita juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Pulau Pinang, Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang dan juga Persatuan Hoki Negeri Pulau Pinang di atas penganjuran kejohanan hoki sembilan sebelah yang julung-julung kali diadakan di Negeri Pulau Pinang. Untuk makluman semua, perlawanan yang akan berlangsung sekarang iaitu perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat di antara pasukan
OFA dan juga pasukan PDRM. Kita lihat di sini pasukan OFA masih menurunkan Izwan Firdaus untuk memastikan perlawanan akhir perlawanan 3 dan 4 ini memihak kepada pasukan OFA. Apa yang kita lihat di sini, pertembungan di antara pasukan yang mempunyai pengalaman yang dan juga satu pasukan yang mempunyai semangat juang yang tinggi untuk memastikan pasukan mereka untuk mencapai mendapat tempat ketiga untuk perlawanan yang julung kali diadakan, iaitu kejohanan Hoki 9-11 bagi tahun 2023. Kita lihat di situ juga Setiausaha Kehormat Persatuan Hoki Negeri Pulau Pinang Encik Jaya Kanandan juga turut berada di Stadium Hoki Bertam untuk sama-sama kita melihat perlawanan perlawanan ketiga dan keempat. Masih melunurkan satu player yang mana telah berkhidmat ataupun bermain dengan pasukan Pahang di bawah Coach Supian. Saya harap pemain tersebut dapat membantu PDRM Pulau Pinang untuk mengalahkan pasukan OFA dengan keputusan yang di luar jangkaan. Itu dia, whistle permulaan telah pun ditiup. Perlawanan baru bermula. Saudari pemain-pemain OFA sekarang sedang mengatur gerak untuk di posisi pertahanan. Antaran pemain memakai jersey nombor 10, Hafiz, kembali kepada pertahanan antaran ke sebelah kanan, terus mencari Kelvin, terus maju ke hadapan, menggelecek terus antaran mencari pemain, terus gol yang pertama pasukan OFA jaringan oleh pemain memakai jersey nombor 38, iaitu saudara Muhammad Yusniza. Oh, saudara Alif Arkani. Kedudukan sekarang pasukan OFA mendahului PDRM 1-0. Jaringan padang di minit yang kedua. Pasukan PDRM sekarang mengatur gerakan, mencari kembali kepada pemain pertahanan, terus untuk memastikan serangan di bahagian kanan. Sekarang pasukan PDRM sedang mengatur serangan di bahagian penjuru kanan. Satu area ball di dalam pukulan 16 untuk pasukan OFA. Perlawanan masih lagi di peringkat awal. Kedudukan sekarang OFA 1 PDRM 0. Kembali Kavinder. Kesalahan di situ. Terus mencari pemain yang mendapat jorokan Paje. Terus masih lagi advantage. Gol yang kedua pasukan OFA jaringan Alif Arkoni. Dua gol jaringan Alif Arkoni. Kedudukan sekarang OFA 2. Ada berlaku kecederaan penjaga gol PDRM.
Perlawanan dihentikan. Pertukaran masuk pemain nombor 16 UFA. Masih lagi bermain di kawasan PDRM. Dia tak nampak pun. Pakai sebab mana-mana. Bagi sampai nama. Bola ada. Izwan Firdaus. Hantaran. Terkena kaki di situ. Terus Izwan Firdaus. Rizal Naim. Cuba masuk ke dalam. Kesalahan di situ. Kembali ke belakang, Azri. Pukulan 16 untuk pasukan PDRM. Izwan Firdaus kembali menguasai perlawanan PDRM. Terus hantaran bola pemain nombor 7 PDRM, Fakrullah. Cuba disekat di situ pemain nombor 6, saudara Azri, bola keluar. Sekarang serangan dari pasukan PDRM. Hantaran mencari pemain tengah nombor 12 PDRM. Terus cuba masuk kawalan Hafiz C. Abdul Halim menguasai di bahagian tengah. Hantaran di sebelah kiri mencari Moon. Kembali kepada pertahanan PDRM, bola dikeluarkan. C. Abdul Halim. Izwan Firdaus kembali kepada Cik Abdul Halim. Terus mencari di sana. Ada berlaku salah faham di antara Cik Abdul Halim dan juga pemain sayap pasukan UFA. Bola masih dalam kawalan UFA. Masuk dalam. Dikeluarkan bola oleh penjaga gol. Skor pukulan pukulan corner daripada pasukan OFA. Masih lagi dalam kawalan pasukan PDRM. Masih lagi mencari gol penyamaan. Pasukan PDRM masih lagi dalam kawalan pasukan PDRM. Rizal Naim. Masih lagi dalam kawalan pasukan UFA. Pasukan UFA sedang mendahului pasukan PDRM dengan jaringan 2-0. Asyik jaringan Alif Arkoni. Pukulan 16 untuk pasukan PDRM.
mencari Fakrullah, pemain sayap PDRM yang menjaringkan gol setakat ini untuk pasukan PDRM. Masih dalam kawalan bola pasukan PDRM. Kesalahan untuk pasukan UFA. Bola untuk pasukan PDRM. Terus serangan bahagian kanan. Mencari bola di bahagian tengah. Terus masuk ke dalam D. Satu tackle di luar kuasa D. Pukulan percuma untuk pasukan PDRM. Antara ke belakang. Mencari pemain nombor 12. Tolakkan ke dalam. Tidak mendapat. Masih lagi mencari untuk pukulan sudut penalti. Izwan Firdaus sekarang sedang mengasih bola. Mencari penyerang. Kembali kepada Cik Abdul Halim. Masih lagi dalam kawalan. Cik Abdul Halim, cubaan. Masih lagi. Oh, bola sudah keluar. Pukulan sudut oleh pasukan OFA. Izwan Firdaus akan mengambil pukulan corner, pukulan sudut untuk pasukan OFA. Hantaran Izwan Firdaus. Balik pada Moon. Masih dalam pasukan PDRM. Pintu terbuka. Gol yang ketiga. Pemain yang setiap kali perlawanan menjaringkan gol. Pemain markah jersey nombor 16. Moon. Mendapat sokongan dan mendapat sorakan daripada penonton. Ini merupakan jaringan yang keempat saudara Moon sepanjang perjuangan ini. PDRM masih lagi mencari gol awal. Kedudukan sekarang UFA 3, PDRM 0. Dua jaringan oleh Alif Arkoni dan satu jaringan oleh Moon. Saudara Fahmi dengan panggilan Moon ke kiri. Pemain nombor 3, PDRM mencari midfielder. Antaran kembali, Fakrullah. Di situ. Maju ke dalam. Antaran, peluang. Masih lagi kubu OFA masih lagi sukar untuk ditembusi. Pukulan ke dalam oleh pasukan OFA. Pasukan UFA masih lagi ingin menambah jaringan. Masa masih lagi panjang untuk perlawanan ketiga dan keempat. Antaran mencari pemain di sebelah kiri. Dapat kepada Cik Abdul Halim. Terus advantage. Oh, ada kesalahan di luar kotak penalti. Di luar kawasan D. Kelvinder masuk ke dalam. Pukulan sudut yang pertama untuk pasukan UFA. Pukulan sudut akan diambil oleh flick terus ke dalam. Pukulan corner untuk UFA. Gavinder tolakkan bola ke bawah. Mencari sebelah kanan.
Bola terlalu laju. Fakrullah, PDRM masih membuat serangan, tidak berputus asa. Kedudukan sekarang 3-0. Bola keluar. Terima kasih yang menonton secara langsung di Facebook Penang State Hockey Association yang disiarkan secara langsung dari Stadium Hockey Bertam Pulau Pinang. Perlawanan penentuan tempat ketiga keempat kejohanan 9-11 Piala Esko Sukan Belia dan Sukan Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Pukulan sudut penalti yang kedua untuk OFA. Terkena balan. Penalti stroke untuk pasukan OFA. Satu flick yang terus ke terkena badan pemain PDRM. Penalti stroke untuk OFA. Pukulan penalti diambil oleh pemain pertahanan OFA. Gol yang keempat pasukan OFA. Jaringan penalti stroke. Gol yang keempat. Itu dia, horn telah pun dibunyikan untuk tamatnya perlawanan separuh masa yang pertama. Pusingan penentuan tempat ketiga dan keempat. Empat jaringan pasukan OFA, jaringan dua jaringan Alif Arkoni, satu jaringan Saudara Fahmi dan satu jaringan penalti oleh pertahanan pasukan OFA. Pasukan OFA. Pasukan OFA ingin memastikan tempat ketiga dibawa pulang untuk diraihkan bersama-sama. Kehadiran bekas-bekas pemain dari Penang Free School memberi sokongan untuk pasukan OFA. Pasukan OFA di bawah pimpinan Saudara Izwan Firdaus. Pasukan PDRM masih lagi mengatur strategi untuk bangkit di separuh akhir yang kedua. Di separuh masa yang kedua. Masa masih lagi ada 15 minit. Bagi sukan hoki, tidak mustahil untuk satu kejutan. Bagaimana pasukan Malaysia tewas di kejohanan Sukan C di Kemboja, pertandingan Indo Hockey. Di saat akhir, pasukan Indonesia berjaya menguasai pertandingan. Tidak mustahil pasukan PDRM mampu membuat kejutan untuk pasukan OFA jika pasukan OFA meleka dengan jaringan yang dimiliki setakat ini. Perlawanan akan diteruskan untuk separuh masa yang kedua.
Kedudukan sekarang UEFA 4 PDRM 0. Terima kasih yang menonton secara live di Facebook PSSC kerana terus memberi sokongan untuk sukan hoki di negeri Pulau Pinang. Kita masih lagi berada di Stadium Hoki Pertam Pulau Pinang untuk perlawanan ketiga dan keempat. Seterusnya yang akan berakhir, tamat saja perlawanan ini, kita akan teruskan dengan perlawanan akhir di antara pasukan Penang Hoki bertemu dengan pasukan Majlis Bandaraya Seberang Perai. Kita masih lagi menanti kehadiran yang berhormat Esko Belia dan Sukan Negeri Pulau Pinang untuk hadir sama-sama menyaksikan perlawanan akhir pada petang ini. Pukulan mula telah dilakukan oleh pasukan PDRM. PDRM sekarang mengatur serangan di sebelah kiri padang. Dapat kepada pemain UEFA, Alif Arkoni. Kembali kepada Izzuan Firdaus. Hantaran mencari Alif Arkoni. Di dalam kawasan D. Favinder. Hantaran mencari. Oh, gagal di situ dikeluarkan oleh pemain PDRM. Aduh. Pemain nombor 7 pasukan PDRM, Fakrullah. Hantaran ke belakang mencari pertahanan di sebelah kiri. Ini BOD yang cuba lakukan pasukan pasukan UEFA cuba menghalang supaya untuk mengekalkan kedudukan 4-0. Dapat kepada pemain PDRM. Terus cuba menghantaran bola, gagal di situ. Terus membuat serangan di pintu kanan. Terkena kaki di situ. Serangan pasukan PDRM terkena kaki sekali lagi. Pukulan percuma ke belakang. PDRM salah faham di situ. Pemain nombor 8. Pukulan ke dalam pasukan PDRM. Hantaran mencari Fakrullah. Kavendi dapat kepada Kavendi. Terus Alif Arkoni membuat serangan di sebelah kanan. Mencari Izzuan Firdaus. Izzuan Firdaus cuba membantu. Hantaran kepada Izzuan Firdaus mencari Kavendi. Serangan masuk ke kawasan D. Pasukan PDRM kembali kepada Izzuan Firdaus. Izzuan Firdaus, pukulan terus ke lembu. Gol yang kelima jaringan Izzuan Firdaus. Pasukan UEFA sekarang mendahului pasukan PDRM dengan jaringan 5-0. Gol kelima tadi jaringan padang oleh Izzuan Firdaus, bekas pemain Malaysia dan juga Uni KL. Kini berkhidmat di negeri Pulau Pinang sebagai ketua jurulatih remaja negeri. Terus memberi sumbangan untuk pasukan UEFA. Kedudukan sekarang UEFA 5 PDRM 0. Pasukan PDRM masih lagi meneruskan untuk mencari gol. Hantaran di bahagian tengah. Terus kepada pemain nombor 8. Ke kanan. Kavinder. Dapat kepada Kavinder. Terus serangan seterusnya. Repasukan UEFA dibantu oleh Izzuan Firdaus. Dalam kawasan D. Terus mencari penjaring 2 gol. Alif Arkoni. Hantaran ke dalam. Terkena kaki. Evantes. Masuk ke dalam D. Dapat kepada saudara. Oh, kembali kepada Izzuan Firdaus. Gol mudah. Gol mudah yang ke-6 jaringan Izzuan Firdaus. Kemahiran tinggi
pengalaman yang digunakan semasa mewakili Malaysia digunakan untuk bantu pasukan OFA untuk perlawanan ketiga dan keempat. Dua jaringan Izwan Firdaus. Kedudukan sekarang OFA 6 PDRM 0. Sekarang pertukaran Saudara Moon kembali ingin menambah jaringan selepas Izwan Firdaus menggandakan jaringan. Kembali pertahanan OFA terus kental, tidak mahu melepaskan jaringan. Davinda kembali kepada Rizal, terus kepada Akil Akoni. Cuba buat serangan, masuk ke dalam kawasan D. Gol yang ketujuh pasukan OFA. Jaringan mudah di minit-minit yang ke-10. Jaringan Saudara Paje makai bib nombor 7, nombor 10, jaringan ke-7. Pertukaran Cik Abdul Halim dibawa masuk. Hantaran Fakrullah PDRM masih tidak berputus asa untuk teruskan jaringan, mencari jaringan sulung untuk pasukan PDRM. Hantaran mencari pertahanan. Bermain sebelah kiri. Terus menggandakan jaringan, menggandakan serangan. Dapat kepada Aleo, terkena kaki. Kesalahan dikesan. Terkena kaki Alif Harkoni. Kedudukan sekarang 7 gol tanpa balas. Kembali kepada Fakrullah. Terjatuh di situ Cik Abdul Halim. Terus mengatur serangan pasukan PDRM. Sekali pasukan bahaya serangan. Dikesan melakukan kesalahan. Kembali pada pasukan terkena kaki. Kembali kepada Kavinda. Hantaran terus kepada Alif Arkoni. Serangan di bahagian kanan. Mencari hantaran terus. Cuba lolos di situ. Masih dalam perlawanan. Bola keluar, pukulan sudut oleh pasukan OFA. Serangan pasukan PDRM. Terkena kaki. Terus pasukan PDRM. Pasukan OFA menggandakan jaringan. Cuba menggandakan jaringan. Kavinda. Hantaran mencari pertahanan yang naik ke atas. Cik Abdul Halim. Cuba membuat serangan. Dipatahkan oleh pertahanan PDRM. Terus. Fakrullah. Dapat bermain nombor 5. PDRM masih tidak berputus asa membuat serangan. Terus serangan Saudara Azri, pertahanan naik ke atas Alif Akoni. Hantaran kepada Rizal. Cuba membuat serangan yang terakhir. Pukulan di luar kawasan D oleh Rizal tidak dapat disambut oleh rakan di dalam kawasan D. PDRM masih lagi mencari jaringan. Hantaran di sebelah kanan. Terus cuba masuk ke dalam kawasan D OFA. Pemain nombor 19 PDRM dipatahkan oleh pertahanan OFA. Azim. Balik pada Azri. Terus mencari Fahmi di atas. Tapi dipatahkan oleh pertahanan PDRM. Terus membawa bola. Alif Arkoni.
Dapat kepada Rizan. Hantaran. Pukulan sudut pasukan OFV. Hantaran mencari Cik Azim. Pemain tengah pasukan OFV. Terus Cik Abdul Halim. Azri. Cik Abdul Halim cuba membuat hantaran. Pemain nombor 7 bidara Fakrullah. Hantaran cari rakan ditewas. Naim Rizal Naim dapat bersama Fahmi. Ditampan keluar oleh penjaga gol PDRM. Perlawanan selepas ini di antara pasukan Majlis Bandaraya Seberang Perai dan juga Penang Hockey Club. Penentuan tempat pertama dan kedua akan berlangsung selepas ini. Yang sedang berlangsung sekarang, perlawanan tempat ketiga dan keempat di antara pasukan UFA dan juga pasukan PDRM. Hantaran ke belakang. Masih dalam perlawanan. Masih dalam permainan. Terus hantaran mencari sebelah kiri. Rakan di sebelah kiri. Terus mengatur serangan pasukan PDRM. Kembali kepada Fakrullah. Mengatur serangan di sebelah kiri. Hantaran terus ke dalam kawasan di. Mencari penyerang pasukan PDRM. Kembali kepada WFA menguasai perlawanan. Rizal Naim. Pukulan ke dalam mencari saudara Fahmi. Masih lagi dalam kawalan WFA. Cuba buat pukulan ke dalam dikeluarkan oleh penjaga gol. Terus saudara Hafiz kembali membuat serangan pasukan OFV. Azim mencari rakan di dalam kawasan D. Kesalahan terkena kaki. Pasukan PDRM terus mengatur serangan di bahagian kiri. Hantaran mencari pemain nombor 7 PDRM Fakrullah bertukar posisi di sebelah kanan. Terus membuat serangan pasukan PDRM mencari gol pertama. Masih lagi dalam kawalan pasukan PDRM. Kedudukan sekarang UFA 7 PDRM 0. Fakrullah membuat serangan cuba mencari gol peribadi yang pertama. Terkena kaki di luar kawasan D. Ditampan keluar oleh penjaga gol OFA. Kesalahan dikesan PDRM. Pukulan ke dalam cuba mencari gol yang pertama.
pasukan UFA cuba mempelahankan rentak perlawanan kerana masih melalui lagi 7 gol setakat ini. Cuba menambah jaringan, serangan demi serangan di bahagian kiri, dijatuhkan di situ. Tio, kita sudah memegang horn. Bila masa lagi akan dibunyikan, pasukan OFA akan berada di podium, di posisi yang ketiga, menewaskan pasukan PDRM dengan jaringan 7-0. Jaringan PDRM, pasukan OFA dijaringkan oleh saudara Akoni, Fahmi, Izwan Firdaus, antara nama penjaring gol pasukan UEFA. Itu dia, tamat sudah perlawanan di antara pasukan UEFA dan juga PDRM. Maka berakhirlah untuk penentuan tempat ketiga dan keempat. Tahniah kepada pasukan UEFA untuk kedudukan tempat ketiga. Jaringan 7-0 tanpa balas. Jadi kita tanya Abang Mi sekali lagi, bagaimana dengan perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat seperti tadi? Ya, kita nampak pasukan PDRM terlalu letih pada perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat, dan terkejut juga dengan pasukan Alfa yang dimana